Kita mulakan. Azlin Adibahno dan Tony Yusof antara bakat tempatan yang bakal menjayakan gala Diraja Seni Persembahan pada 25 Januari ini. Acara ini dianjurkan bagi mengutip dana untuk menjana kerjasama bagi reka cipta dan kemajuan usaha seni di Malaysia. Diadakan sempena Tahun Melawat Malaysia 2014, kempen ini merupakan inisiatif daripada My Performing Arts Agency, MyPAA. Dengan kolaborasi bersama Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara serta sokongan Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan, MOTEC. Menggabungkan pelbagai acara, pementasan musical itu diarahkan oleh Adlin Aman Ramli. Dibantu tenaga produksi seperti On San, Fairul Zahid, Melissa Teo dan Tommy Manso. Lebih RM700,000 diraih ketika Gala Diraja Seni Persembahan tahun 2012 yang diagihkan kepada 31 penerima seperti Rhythm in Bronze, Five Arts Centre, Rumah Anak Teater dan Rimbun Dahan. Gala Diraja Seni Persembahan atau The Royal Arts Gala akan berlangsung di Tapak Istana Negara Lama pada 25 Januari ini. Meja yang dijual bermula dengan harga RM15,000, RM25,000, RM35,000 dan RM50,000. Setiap sokongan bagi inisiatif ini akan dikecualikan daripada cukai.